This video is brought to you by IG Shop Fayfin.collection. Fayfin menawarkan kepada kita item dari collection sendiri. So korang boleh tengok dekat IG story dorang yang highlighted punya. Dorang juga boleh membantu anda untuk dapatkan sebarang figure-figure One Piece. So kalau korang berminat, korang boleh terus DM IG dorang untuk tempahan. So korang bolehlah jenguk IG dia Fayfin untuk tengok collection yang dorang ada dengan lebih detail. By the way, dorang juga ada channel YouTube Fayfin Collection. As at this video dihasilkan, subscribers Fayfin Collection telah pun meningkat dari 681 subscribers kepada 750 subscribers dan telah menghasilkan lebih daripada 51 video. So jom gang, kita sama-sama support channel Fayfin Collection so that channel dia bertambah bilangan subscribersnya. Link YouTube Fayfin Collection aku tinggalkan di ruangan description di bawah. Sore ram. What up gang, Malaysia, Indonesia, Singapura, Brunei. Assalamualaikum, it's your boy Kimi Scoverto. Pelan demi perlahan kita mencorak-carik kan. Kita punya studio nampak dah gantung, nampak dah ada. Wow, what a performance. Alright, kepada korang yang belum lagi subscribe channel Scoverto Gaming, don't forget to do so, sebab pada 31 Ogos ini bersempena birthday Scoverto team, kita orang akan bagi 3 giveaway berupa skin Mobile Legend yang korang boleh request. Wow, request guys. Dan semalam pun kita orang ada upload new video, so jangan lupa untuk menonton ya. Alright, dalam video kali ini aku nak mengupas misteri-misteri tentang Roronoa Zoro atau Shimotsuki Zoro. So sebagaimana yang kita tahu, each and every single one of One Piece character ni, dorang ada misteri-misteri dorang yang tersendiri. Termasuklah our main character Mugiwara no Luffy. But today kita akan mengupas misteri Roronoa Zoro ni dulu. And insya-Allah lepas ni kita akan mengupas misteri demi misteri karakter-karakter yang lain pula. Okey, dan sekiranya korang ada misteri tambahan, jangan lupa untuk komen kat bawah. Okey. Alright, let's proceed with the content. Tapi sebelum itu, kepada korang yang belum lagi subscribe channel aku, jangan lupa untuk subscribe dan menekan bell notification button supaya korang tak ketinggalan video-video dari aku. Follow Facebook dan Instagram Kimi Scoverto supaya korang dapat mengikuti perkembangan terkini dari Kimi Scoverto. Join grup Telegram Scoverto Fleet supaya aku dapat wish birthday korang every month. Hantarkan video-video teori atau fakta-fakta berkenaan One Piece ke Gmail kimiscoverto@gmail.com. Sekiranya korang berminat untuk sertai segmen What Up Anime, PM WhatsApp di nombor tertera. Sekiranya korang berminat untuk sertai segmen Support Nakama First terbaru dan terkini, follow TikTok Kimi Scoverto supaya korang dapat mendengar teori-teori dan fakta-fakta pendek dari aku. Subscribe channel Scoverto Gaming, channel terbaru dari aku. Ayo kita jadikan channel ini setanding dengan channel-channel teori yang ada di seluruh dunia. Say with me guys. Roronoa Zoro adalah salah seorang monster trio and one of the wings of the future Pirate King, Monkey D. Luffy. Dia adalah antara pemedang terhandal yang ingin menjadi the strongest swordsman in the world dan bertekad supaya one day dia dapat mengalahkan Dracula the Hawkeye Mihawk. Selain kemampuan bertarungnya yang amat dahsyat, Zoro mempunyai banyak perkara misteri dalam hidup yang belum diperjelaskan dengan jelas oleh penulis siri One Piece Ichiro Oda. Ada timbunan-timbunan misteri besar dalam One Piece, contohnya seperti senjata kuno, Will of the Ancient Kingdom, manifestasi One Piece itu sendiri dan banyak lagi. Namun di dalam diri karakter Roronoa Zoro ini sendiri pun sudah ada banyak misteri yang belum lagi dirkupas. Yang aku perasan ada beberapa perkara misteri mengenai Roronoa Zoro belum dijelaskan. Alright, perkara yang aku nak bawa diperbincangkan, dihadapkan di hadapan parlimen One Piece kita pada hari ini adalah yang pertama, luka pada mata kiri Zoro. Mungkin hampir semua peminat bersetuju sekiranya luka di mata kirinya disebabkan oleh Mihawk. Tetapi yang menjadi persoalannya, adakah luka itu membuat mata kiri Zoro buta atau sengaja ditutup kerana menaruh satu kuasa yang sangat dahsyat yang hanya akan digunakan apabila dia bertembung dengan musuh terhebat one day, or maybe mata tersebut hanya akan digunakan khusus
untuk pertarungannya dengan Mihawk sahaja. Kerana kita dapat melihat even semasa bertembung dengan Kaido pun dalam chapter-chapter lepas, Zoro still tidak membuka mata kirinya itu. So adakah di sebalik mata kiri Zoro itu tersimpan satu kuasa yang besar yang apabila dibuka, kekuatan Zoro akan di-upgrade ke satu lagi level yang lain yang lebih dahsyat dari Ashuranya? Dan kita dapat saksikan even tanpa mata kiri Zoro itu, dalam serangan Ashura yang dilancarkan Zoro kepada Kaido itu, Kaido dapat merasakan aura Hau Shoku Haki Zoro. Jadi adakah any possibilities, by any chance, yang sekiranya Zoro membuka mata kiri dia, segala jenis haki, baik armament Haki Zoro, baik Hau Shoku Haki Zoro, Kenbun Shoku Haki Zoro, dapat ditingkatkan ke level advance seperti Luffy? Kerana seperti mana yang kita tahu, Buso Shoku Luffy telah berjaya ditingkatkan dengan lebih tinggi dengan mampu mencederakan musuh dari dalam menerusi Buso Shoku level Ryo. Dan sekiranya mata kiri Zoro itu dicelekkan, mungkin tahap Kenbun Shoku Haki Zoro juga dapat meningkat kepada future sight. Kerana sebagaimana yang kita tahu, his partner Vinsmoke Sanji juga dihinkan dalam Viver Card baru-baru ini telah pun mempunyai future sight. Future sight. Dalam Viver Card tersebut memaparkan satu panel di mana Sanji berjaya mengelak serangan daripada Katakuri, dan dalam penulisan ini yang berbunyi, dengan membaca the movement, sign and emotions, kita akan dapat melihat sekilas keadaan sekeliling dan mampu mengelak sebarang bahaya yang mendatang. Setengah orang dapat melihat sekilas masa hadapan kerana mempunyai satu disiplin yang luar biasa. Dan future sight ini juga sangat padan dengan Sanji yang memiliki peribadi yang tenang. Namun sekiranya terdapat perbezaan dari segi advance Kenbun Shoku Haki, berkemungkinan ada dua jenis. Ini menurut pendapat aku sendiri. Korang boleh komen dekat bawah. Satu, precognition, dan satu lagi sensory type. Kerana kita dapat melihat Sanji memiliki sejenis keupayaan time stops advanced Kenbun Shoku Haki, mana dia mampu untuk memperlahankan masa, membenarkan dia mengawal otak dia untuk berfikir lebih cepat dan bertindak lebih pantas. Contoh yang aku boleh bagi kat korang adalah semasa dia menyelamatkan Chiffon daripada serangan Oven semasa di Whole Cake Island, dan juga semasa dia menyelamatkan Chopper daripada serangan Queen di Onigashima. Okey, itu satu jenis advanced Kenbun Shoku Haki, which is precognition. Satu lagi adalah sensory type. Ini pada pandangan aku je lah. Kalau korang tak setuju tak apa, tak kisah pun, just komen je. Kenbun Shoku Haki level advanced jenis sensory ini adalah di mana apabila seseorang user itu mampu untuk menyembunyikan kehadiran dia. Sebagai contoh, semasa Lafitte menceroboh masuk Marijoa tanpa dirasai dan disedari oleh mana-mana guards di Marijoa. Bahkan even pahlawan sehebat Mihawk sendiri pun tak dapat mengesan kehadiran Lafitte. Dan begitu juga dengan Shanks, sebagaimana yang aku teorikan sebelum ini, apabila dia masuk ke Pangia Castle tu, tak ada pun guard yang cuba untuk hentikan dia. Berkemungkinan dia juga memiliki haki pada tahap sensory type ini. Dan kalau kita boleh berpatah balik ke chapter 998, kita dapat melihat Luffy dan Jinbe tak dapat mengesan ketiadaan Sanji. Dan menariknya, Jinbe mengatakan mungkin Sanji mengesan musuh yang kuat, dan kemudian Luffy mengatakan, oh, nampaknya aku banyak lagi kena belajar pasal color of observation. So kat sini berkemungkinan Sanji telah berjaya unlock advanced Kenbun Shoku Haki jenis sensory juga. So by saying this, dan apabila Zoro berada di posisi yang sama dengan Sanji, which is the wings of the Pirate King, berkemungkinan Zoro juga ada jenis-jenis advanced Kenbun Shoku Haki ini dan juga memiliki the future sight. Dan begitu jugalah dengan Hau Shoku Haki Zoro yang aku mentionkan awal tadi. Yes, Zoro dah pun ada Hau Shoku Haki seperti yang telah di-spoilkan oleh Toei Animation baru-baru ini. Jangan trigger guys, relax. Bertenang. Cuma berkemungkinan dengan Zoro membuka mata dia, Hau Shoku Haki Zoro mungkin akan meningkat kepada advance Hau Shoku Haki macam Luffy yang mampu menyalut Hau Shoku Hakinya dalam serangan. Atau mata kiri Zoro tu a normal eye yang telah buta dan tidak menyimpan any power pun. Saja je Oda nak mengusik para penteori. Sebab apa? Sebelum-sebelum ni pun ada je fighter yang buta, but still a strong fighter. Siap jadi admiral lagi, siap buta kedua-dua belah mata lagi. Tu dia si Fuji Tora. What
What do you think, guys? Yang kedua adalah bandana hitam yang dipakai oleh Zoro. Sejak awal lagi, setiap kali watak ini disorotkan dalam anime maupun manga, bandana ini selalu akan ada bersama Zoro, dan dia akan mengikat bandana hitam ini di biceps kirinya, dan kadang-kadang dia akan mengikat bandana tersebut di kepala wataknya. And he is fighting seriously against an opponent. Walaupun penampilannya berubah setelah time skip, Zoro still memakai bandana. Persoalannya, adakah sebenarnya ada sejarah di sebalik bandana hitam milik Zoro itu? Sebab kalau kita boleh tengok macam Luffy, topi jeraminya itulah his treasure. Seperti yang kita boleh lihat ketika Luffy letakkan topi tersebut di atas kepala Nami, Luffy berkata, "Don't touch my treasure." Ini yang apa Nami teringat balik lah kan. So for sure lah, pasal that is not a hat. Yes, that topi is not just an ordinary topi. That is Luffy punya treasure. Why? Because that topi is not just a hat, that is a promise. Topi itu bukan sekadar topi. Di belakang topi tersebut terletaknya amanah, janji dan ikrar yang perlu Luffy lunaskan, which is to return that hat once Luffy menjadi a great pirate. So adakah bandana milik Zoro itu juga mempunyai sentimental value seperti mana topi jerami milik Luffy? So kalaulah bandana itu sesuatu yang sangat berharga buat Zoro, insan yang mungkin akan terlintas di fikiran kita adalah Kuina. Tapi kalau kita tengok-tengok balik pada tubuh Kuina pun tak ada bandana pun. So antara yang lain yang mungkin kita boleh fikirkan adalah secebis kain dari Kuina lah kan. Tapi pun sentimental belongings milik Kuina pun Zoro dah dapat dah, which is the Wado Ichimonjon. So adakah there is by any chance bandana tersebut adalah milik parents dia? Tapi pula kalau kita tengok penampilan Zoro masa kecil-kecil, tak ada pula bandana tu kan. This is why I said a mystery. Cuba korang komen sikit. Yang ketiga, teknik Kyutoryu-nya atau the Nine Swords Technique. Semasa melawan salah seorang dari anggota CP9, which is Kaku, Zoro menunjukkan gaya baharunya dengan sebuah aura semangat yang jahat, yang tersangat imba, yang bernama Ashura. Teknik tersebut membuatkan Zoro nampak memiliki 6 lengan dan 3 kepala, seperti penjelmaan Dewa Siva dalam budaya Hindu. Semasa perjalanan anime One Piece, gerakan ini baru digunakan oleh Zoro hanya 2 kali sahaja, sementara dalam manga teknik ini telah digunakan 3 kali. Kali pertama semasa pertembungannya dengan Kaku dalam chapter 417, dan sementara pertarungannya dengan Kaku sebelum menyerangnya, Zoro telah terimbas kesengsaraan para comrades-nya. Berkemungkinan menunjukkan teknik ini terlahir dari kesakitan dalaman dan semangat untuk memperjuangkan nakamanya. Kali kedua teknik ini dikeluarkan adalah semasa disebau di dalam chapter 510 muka surat 17 sampai 19, juga sebelum semua kru Mugiwara dilenyapkan oleh Bartolomeo Koma. Bartolomeo Koma. Dan kali ketiga pula adalah semasa menentang Kaido dalam chapter 1010 muka surat 7 sampai 10, yang berserta dengan teknik tersebut Zoro telah mengeluarkan aura Haushoku Hakinya, yang mana perkara tersebut telah membuatkan Kaido sedikit terperanjat kerana Zoro juga mampu untuk menggunakan Haushoku Haki, namun perkara tersebut tidak diperasankan oleh Zoro. Dan inilah dia faktanya, which is until now sebenarnya Zoro sendiri tak perasan yang dia telah memiliki Haushoku Haki. Kerana di panel ini, apabila Kaido berkata, "It can't be, you have Conqueror's Haki too?" Namun Zoro hanya berkata, "What the hell did you mean? Me? Come on, I don't know what you're talking about. Me? Come on, nigga." Asal tiba-tiba Zoro jadi nega pula kan. Jadi kat sini sebenarnya berbeza dari anime. Sebenarnya up until now Oda still menyembunyikan fakta Haushoku Haki ini dari Zoro. Dek, Zoro, kau ada Haushoku dek, kau kena perasan benda tu dek. Kita orang nak bantu kat kau ni. Dan semasa Zoro mengeluarkan teknik ini juga, Zoro mengatakan bahawa dia telah pun mencapai limitnya, dan sekiranya serangan terakhirnya ini tidak berhasil, sabar aku nak lap aku punya Elio. Dan dia ditakdirkan mati. It will be up to you, Trafalgar Water Law. Begitu. Jadi teknik Kyutoryu ini atau Nine Swords Technique ini, sekiranya kita nak berjalan di atas fakta, adalah teknik terhebat dan terakhir dalam Zoro Arsenal Fighting Technique, dan ia akan diaktivasi apa benda? Oh my god,
ia akan diaktivasikan hanya apabila pertarungan itu diputuskan antara hidup dan matinya mahupun hidup dan mati nakamanya. Menurut Kaku, Zoro menghasilkan ilusi tersebut menggunakan ruhnya. Jadi kat sini kita tahu bahawa teknik Ashura ini adalah sangat-sangat spesial buat Zoro dan ia terlahir dari dalam diri Zoro sendiri. So yang menjadi misteri nusantaranya di sini adalah, adakah teknik ini terlahir dari Zoro ataupun dari pedang milik Zoro yang sebagaimana kita tahu pedang Sandai Kitetsu milik Zoro itu sebenarnya berhantu, dan teknik itu sekiranya melihat dari fakta only dikeluarkan apabila tiba di saat-saat getir, seolah-olah memberi hint kepada kita Zoro offer his soul to the demon so that in return that demon will appear and help him. Kau ke situ dia pergi. No, I'm just curious, dan mungkin sebab tu jugalah Zoro jarang menggunakan teknik ini, sebab maybe to protect himself and also to protect his nakama from the demon that reside in him. Macam itu, from being the demon. Dan sebab Zoro juga nak protect diri dia daripada menjadi demon tersebut, or the demon to take over his body. Sebab kalau kita boleh tengok macam Hakuba dalam badan Cavendish kan, maybe sebelum-sebelum ni Cavendish rely so much kepada tenaga demon tersebut, sampai kan setiap kali dia terlelap je Hakuba akan keluar. What do you think, guys? Okay, dulu kot, sebenarnya aku ada beberapa perkara lagi yang aku nak ajak berbincang pasal misteri Zoro ni, tapi maybe kita stop kat sini dulu dan aku akan sambung dalam next video part kedua pula untuk cerita pasal kemisteriusan si Zoro ini. Kalau tak jadi panjang lebar pula video ni. So guys, that's all I have untuk perkongsian kali ni, and I hope you love this content, and if you do, please share this channel kepada ramai lagi kita punya nakama-nakama yang berminat juga dalam One Piece dan berminat juga dengan mendengar teori-teori tentang One Piece ini, supaya channel ini dapat mencecah 200,000 subscribers sebelum hujung tahun ini. And gang, before I end, sedikit renungan. Hidup ini penuh dengan pilihan. Pilihan itu berada di tangan kita sendiri. Untuk kaya dan berjaya itu juga pilihan. Pilihan bukan hanya tunjuk dan sebut, tapi pilihan itu dilaksanakan dengan tindakan, doa, usaha dan tawakal. Hanya kita sahaja yang boleh menolak diri kita, bukan orang lain, kerana kita sahaja yang tahu apa yang kita mahukan dan matlamatkan. Buatlah pilihan yang terbaik. Jika ingin hidup kita baik, setiap langkah harus mempunyai rancangan, setiap peluang dipertimbangkan, dan setiap pilihan jalankan dengan kesungguhan. Kejayaan kita tergantung pada pilihan kita. Jika kita memilih untuk berjaya, kita pasti akan bekerja keras bersungguh-sungguh untuk mencapai impiannya. Everybody choose to become who they wanna become. You can't make a difference until you make a decision. So stop complaining and make a wise decision. We have what it takes. We have the opportunity. We have the tools. We are making a choice to not execute the way we need to execute. We choose to be where we are. It's not lack of talent. It's not lack of ability. It's not circumstances. It's not lack of opportunity. It is all about a choice that you are making to stay where you are. So choose wisely, my brother, and until then, my gang, there is no God except Allah. Assalamualaikum warahmatullahi